got broads in the London. Just the lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Oh, yang lama ya bukan? Yang lama ya kemana? Mana boy? Record. Kira lah biar hasil lah. Kasi tak biar hasil lah. Oke, nak naik apa? Kita tunggu rumah eh. Ternyata naik ojek itu tu kawan pak. Agak pasrah tu building pak. Bot ya ke building yang ada pak. Ayah nak masuk ke mana ini? Tidak nak hilang siapa pun. Bagai pun tentu mana enggak. Kenapa saya tu biru lagi pernah kita gini bu. Ayo sana. Mas pas saya nak masuk ke balon kita. Ayo. Tadi tu mah kita ni apa sah pegawai pun hilang hilang. Bagai. Ayo maksudnya kamu nak building pernah kita gini. Bakun tu Supra kai umat tu GT tu empat bakun tu sa. Gimana tu tu? Gimana tu tu hamet? Gahe betul satu ah? Ako naman kagisingot. Thank you.
Maring isaw. Sinin kayo ya. Tapos lang ako ang memory, 32. Cebu guy! Masin siyap! Ayaw, ako rin eh, Kwan? Hindi mo nag-live? Ha? I-post nyo na ako eh! Lagi! Model sa Caterpillar. Model sa Elixir. Oo. Pascual! Pascual, kada ito. Pastilan! Din po ba? Pila mo ba? Tataran ba? Tataran mo? Tataran ba? Ayaw to, okay. Happy Kwan. Na lang. Okay.